Season 30 kuasa kuda. Dan kemaluman kepada warga majlis, tidak ada flag off kan? Yang amat berhormat, Perdana Menteri akan menyaksikan 30 kuasa kuda ke bawah yang merupakan special event. Dan kemaluman kepada jawatan kuasa kuda, selepas itu adalah hak dan cenderamata sebelum kita bersurai. Dan yang dikatakan kepada pecah depan.